Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kembali ke channel Sifoo.com. Nama saya Imran Abdul Jabar, pengasas Sifoo.com. Dalam video kali ini, saya nak tunjukkan bagaimana nak menggunakan transition morphing untuk menghasilkan animasi yang menarik. Untuk video animasi kali ini, saya akan gunakan contoh penyelesaian formula matematik. Bagaimana kita nak menjelaskan satu formula matematik yang sukar nak digambarkan dalam bentuk animasi. Okey, jom kita mulakan. Okey, baiklah, kita mulakan dengan satu fail baru. Okey, yang ni saya dah siapkan dengan latar belakang dia yang sama dengan contoh yang saya nak tunjukkan ni. Saya letaklah tajuk ni semua seperti biasalah, basic ya. Saya letakkan teks tajuk. Kemudian saya letakkan satu objek 3D, kotak 3D begini ataupun cube 3D begini. Mana nak dapat shape ini? Kita gunakan ataupun kita pergi kepada menu insert shapes dan kita akan ambil shape yang berada di basic shape, iaitu di sini, cube. Okey, lukiskan cube tersebut. Okey, tekan shift untuk mendapatkan cube cube yang sama seperti ini. Okey, so saya gunakan contoh itu, kita dapatkan dia punya bentuk, dia punya warna sama. Setkan warna dia di atas ni, di shape format. So, letakkan satu warna. Dan untuk permulaan, saya tak nak dia punya outline. So, saya buat no outline. Okey, kita akan duplicate dengan menekan Ctrl D dan susunkan seperti ini. Dan tekan lagi Ctrl D, Ctrl D, Ctrl D. Okey, Ctrl D contohnya. Okay, untuk mudahkan proses kerja seterusnya, kita select semua ini dan kita groupkan dia. Tekan Ctrl Select dan tekan Ctrl G. Kemudian tekan Ctrl D. Kita drag dan susunkan seperti ini. Okay, dan tekan Ctrl D, Ctrl D, Ctrl D. So, kita dapat seperti ini. Okey, susunkan di bawah begini. Baik. Grupkan juga Ctrl G dan saya nak buat dia ke atas. Tekan Ctrl D. Okey, susunkan dia ke atas. Tekan Ctrl D seperti itu. So ini adalah susunan cube-cube. Okey. Jadi kita akan lihat bagaimana transition morphing ini berfungsi. Baik, tapi sebelum itu, yang saya buat ni tadi, saya kena ungroupkan semua. Saya tekan Ctrl Shift G. Okey, select lagi sekali semua, Ctrl Shift G. Select lagi semua. So saya akan dapat seperti ini, bermaksud cube ini telah terpisah. Okey, jadi saya pergi dekat saya punya slide. Okey, di sini. Okay, settingnya di sini adalah saya nak pergi kepada tab transition. Okay, dan pilih morph seperti di sini. Okay, right. Slide yang ada ini saya duplicate. Okay, duplicate. So, saya akan dapat seperti ini. So, apa yang morph buat adalah jika saya select pada satu cube dan saya bawa cube ini ke tepi, dan saya besarkan dia, dan saya boleh juga tukarkan warna, pergi dekat shape format. Alright, tukarkan dan tambahkan outline seperti ini. Okay, so apa yang berlaku nanti adalah jika saya tekan slideshow, hasilnya akan jadi seperti ini. Okay, dengan teknik ini saya boleh menghasilkan step by step animation penerangan tentang formula mengira isi padu ataupun mengira volume berdasarkan unit cube. Jadi kalau saya nak buat penerangan, jadi maksudnya Finding volume with unit cubes. So maybe saya nak letak insert text box kat sini. Saya perjelaskan ataupun saya tunjuk saya punya satu lagi ni. Okay. So apa yang saya buat di sini adalah saya buat perubahan. Saya tambahkan di sini what is unit cube. Okay. Jadi kalau saya preview ni. Okay, jadi teks ini dan juga saya highlightkan satu unit cube. Okay, jadi kalau saya pergi kepada file saya yang tadi, so saya boleh paste saya punya teks ni dan maybe saya boleh klik pada satu cube dan saya tukarkan dia punya warna outline seperti itu. Okay, jadi dia akan highlight lah. So kalau saya pergi dekat tab transition, di sini ada preview. So nanti akan dia highlightkan begitu. Okay, kalau saya nak tebalkan dia punya line ni pun saya boleh buat. Kalau nak nampak lebih jelas lagi. So di shape outline tadi, saya boleh pergi dekat width dan naikkan sedikit lah dia punya ketebalan. Seperti ini. Ha, begitu. Baik. So saya duplicate lagi slide ini. Duplicate slide. Dan saya nak nampakkan kepada student ataupun kepada sesiapa yang saya nak terangkan formula ini, saya tarik ini ke kanan sedikit bagi dia keluar daripada keseluruhan tadi. Okey, dan saya tukarkan warna dia. Tukarkan warna dia dan tukarkan outline dia. Jadi begini. Jadi kalau saya pergi ke transition, saya tekan preview. Satu unit cube saya telah diasingkan untuk bagi jelas. Baik, kemudian saya duplicate lagi slide ini. Unit cube yang besar ini saya unit cube yang telah dikeluarkan ini saya besarkan sedikit. Dan cube-cube yang lain saya select semua begitu dan saya kecilkan sedikit. Nak bagi nampak bahawa perubahan ataupun nak bagi nampak bahawa objek tadi dibina daripada unit-unit cube ini. Jadi kalau saya tekan preview, so dia akan jadi begini. Baik, duplicate lagi scene ini. Saya nak menjelaskan bahawa ini adalah dia punya width, length dan juga height. Jadi saya akan masukkan anak panah menggunakan insert. Okey, insert shape. Pergi dekat lines. So sini ada double arrow. So saya boleh lukiskan line daripada tepi sini ke sini. Kemudian saya boleh copy dan paste untuk buat dari sini dan tukarkan angle dia ke sini. Paste lagi, buat daripada atas ini untuk dia punya height. Okay, maybe saya nak tukarkan warna, shape outline, saya buat warna putih, putih dan saya tebalkan sedikit lagi seperti ini. Okay, jadi kemudian saya masukkan teks, insert text box. So, saya buat kat sini. Okay, ini adalah width W. W equals 1 unit. Tukar font, tukar warna pada warna putih. Tebalkan sikit. Alright, letak di bawah ini. Copy dan paste. Ataupun Ctrl D. Yang ini adalah dia punya length dan ini adalah height. Baik, jadi yang ini perlukan juga animasi. So saya klik pada anak panah yang pertama, pergi kepada animation tab, bukakan animation pane. So saya nak arrow ini dia didisplaykan menggunakan split. Dan saya tukarkan, saya ambil split. Kemudian saya pergi kepada effect option. Saya nak tukarkan dia kepada vertical out. Dia buka mengembang begitu. So selepas dia appear, saya nak perkataan ini appear juga. So saya just ambil feed. Dan seterusnya yang ini split, tukar juga option split begitu. Yang ni pun saya ambil feed, yang ni pun sama, arrow kita ambil split, tukarkan effect option kepada horizontal out. So yang ini juga kita set dia pada fade. Okey. Dan semua animation ini di dalam animation pane saya nak tukarkan kepada start dia after previous, in sequence seperti itu. So jika saya test, dia keluar begitu. Alright. Okey, jadi penerangan dia adalah seperti ini. Jadi kita tengok juga pada tab transition ini, dilihat di sebelah kanan dia ada advanced slide ini. Tukarkan advanced slide ini kepada after, dan kita setkan duration pada setiap slide. Jika slide ini perlukan penerangan yang lebih lama, maka saya tinggikan sedikit dia punya seconds, berada di situ. Jadi untuk yang lain-lain ni, pada slide 1, yang ni sekejap saja, yang ni pun mungkin sekejap, yang ni mungkin sekejap. Kalau yang ni nak cepat, then saya kurangkan dia kepada 0. Yang ni pun maybe saya nak cepat, kurangkan dia kepada 0. Jadi advanced slide after ni adalah automatic, tak perlu klik. Jadi kalau saya tekan setakat ni, kalau saya tekan daripada awal slide 1, saya buat slideshow, kita perhatikan. Okey, pergerakannya secara automatik. Jadi seperti itu. Setakat ini seperti ini. Kalau saya nak lamakan sikit, maybe saya buat sini 5 saat. Baik. Selepas penerangan ini selesai, saya nak dia kembali kepada kedudukan asal. Jadi maksudnya saya boleh ambil daripada yang ini, saya nak kembali kepada yang ini. Okey, jadi saya copy slide ini. Saya pergi dekat slide nombor 5 dan saya tekan Ctrl V untuk paste. Oh, saya punya format background, saya kena tekan apply to all. Okey, so saya copy macam tu. So apa berlaku daripada sini ke sini, daripada sini ke sini. Saya tekan slideshow sekali lagi. Okey, penerangannya begitu, kemudian dia kembali kepada position ini. So selepas dia kembali kepada position ini, saya nak juga dia kembali kepada position yang ini. Copy juga slide ini, pergi kepada slide nombor 6 dan tekan Ctrl V. Okey, dan saya nak dia kembali juga kepada slide yang pertama, copy dan paste slide begitu. Jadi daripada sini tadi, daripada sini apa berlaku? Setakat ini okey, selepas habis penerangan, dia kembali kepada position asal. Seperti itu. Baik, jadi mungkin di slide yang saya copy ni sekejap. Okey. Sorry, saya copy ni dulu, copy paste. Kemudian saya copy teks ini. Pergi ke slide 9, pastekan di sini. Jadi saya terangkan formula. Volume equals base height. Contohnya saya nak ambil yang tu. Formula equals base plus height. Okey. Ataupun jelaskan jugalah, atau or volumes equals width times length times height. Okay, maybe yang ni saya nak highlight, saya tukarkan shape fill daripada warna ini. Shape outline dia saya buat warna putih dan saya kecilkan sedikit. Contohnya begitu. Okay, kalau nak animatekan ini, letaklah animation, tukarkan kepada with previous. Oke, so kalau saya tes kembali, alright. So maybe yang ini transitionnya lama sedikit, 3 saat contohnya. Jadi seperti itu. Baik, jadi seterusnya saya nak explain, maybe saya nak buat satu penjelasan. Saya ambil volume equals base times height ni dulu. So saya copy dan paste slide ni, dan saya bawakan formula ini ke sini, dan saya delete ni dulu, delete yang ini dahulu. Okay, maybe nak bagilah letak satu penjelasan nombor 1, kecilkan sedikit, letak di sini, mungkin nak besarkan sikit font ni. Okey, macam tu. Baik. Jadi saya nak kena terangkan apa itu base, apa itu base unit dengan apa itu height unit ya. Okey. Jadi saya teruskan dengan menerangkan ataupun copy yang ini, kita copy dan paste seperti itu. Kemudian saya select setiap satu ni. Okey, saya select ni semua, kemudian saya nak menunjukkan bahawa ini adalah base. Okey, so ini adalah base. Jadi apa saya boleh buat adalah saya highlight dia. Okey, saya bawa dia naik atas contohnya, so drag dia ke atas. Okey, sambil saya tukarkan format dia kepada ada outline. Okey, jadi saya test dia punya transition. So apa berlaku adalah dia naik seperti ini. Okey, so untuk ini animation ini perlu dibuang. Remove. Test sekali lagi, preview. Jadi seperti itu. So kita akan kirakan yang ini. So dia ada berapa? So kita akan buatlah base tadi B equals berapa. So, copy lagi slide yang ini, slide 11, copy dan paste. Okay, di slide yang sini, maybe kita boleh tambah satu teks. Kita buat pengiraan. Ataupun kalau nak bagi dia lebih menarik, yang atas ni semua kita tukarkan warna dia. Okay. Shape warna ini, line warna ini, kita terbalikkan. Gitu. So nanti transition dia akan jadi begitu. Nampak sikit bagi kita jelaskan. Kemudian kita tambahkan text box untuk penjelasan B equals berapa unit So kita kiralah 1, 2, 3, 4, 5, 5 kali 6, so 30 unit. Baik, so kalau rajin kita nak buat unit ni dia nampak 1, 2, 3, 4, 5, 6, silakan buat, banyak kerja sikit lah. Okay, so buat begini. So yang ni maybe kita buat dia animation fit in, tukarkan kepada after previous. Okay, so kalau saya test dekat transition ni, dia naik, buka, kemudian okay, begitu. Okay, so yang ni dah boleh. So seterusnya saya copy juga yang ni, copy paste. Baik, saya nak jelaskan pula apa itu dia punya height. Okay, so yang ni saya cut dulu. Okay, untuk mudahkan proses ini, saya select satu persatu cube yang berada di atas ni, kemudian saya groupkan dulu, Ctrl G, kemudian saya duplicate ni, Ctrl D, susunkan ke bawah dan hantarkan dia ke backward, send backward, macam tu. Okay, dan Ctrl D lagi sekali, send backward. Okay, seperti itu. select ketiga-tiganya dan saya turunkan dia ke bawah supaya sama paras dengan yang awal tadi. Okey, saya cut dulu yang ni, cut dan saya remove yang asal ni. Kenapa saya buat macam tu? Sebab nak select satu persatu yang telah bertindih-tindih ni dia agak sukar, jadi saya perlu buat macam tadi. Delete ni dulu dan pastekan semula yang tadi. Okey. So daripada yang tadi sebelum ini, saya nak jelaskan apakah itu hide ya. Okey, jadi sini akan pergi ke sini. Dia akan turun bawah. Okey, mungkin yang ini dan yang ini, yang paras 1 dan paras 2 ni saya kena buat dia punya color jadi warna asal dulu, iaitu kuning. Alright, kemudian saya duplicate ni, duplicate slide. Seperti itu. Baik, jadi yang ini saya nak bawa dia naik atas. Jadi bermaksudnya kalau ini dia morphing dia, dia akan naik atas seperti itu. Duplicate lagi. So yang ini pula bawa dia naik atas. Mungkin saya tukarkan warna juga. Ambil warna ini. Kita outline. Okey, jadi saya nampak ada 3 paras. Jadi saya boleh letakkan label bahawa ini adalah H bersamaan dengan 3. Okey, 1, 2, 3. Okey, tapi kalau saya display ni ataupun saya show slide ni daripada slide ini ke sini, kemudian yang di sini tadi yang kita groupkan, kita tengok apa jadi ya. So saya tekan show slide. Apabila daripada yang single kepada yang group, dia punya transition morphing dia jadi macam tak berapa menarik. Jadi kita gunakan group tadi untuk menyusun jadi selepas dah susun elok-elok, jadi saya kena ungroup semula. So ungroup daripada sini, ini semua select, control shift G, select lagi. Okey, dah check semua dah okey. Ini pun sama, select semua, control shift G, semua dah okey. So yang ni pun select semua, control shift G. Jadi kalau saya test kat sini, show slide sekali lagi. Okey, so jadi seperti itu. Baik, so saya akan kembalikan dia kepada shape yang asal. So saya copy yang ini, copy paste. So apa saya perlu buat di sini adalah saya nak buat kira-kira dia, nak tunjukkan dia punya kiraan. So di sini letak H sama dengan 3. Okey, kita tunjukkan dia punya langkah penyelesaian. So B sama dengan 30 kali 3. So kita dapat volume bersamaan dengan 90. Okey, saya copy last duplicate ni, duplicate. Dan saya select semua cube ni. Dan maybe untuk akhir sekali saya tukarkan warna dia untuk menampakkan penyelesaian. Okey, so animation ni semua tak perlu. Okey, rakan-rakan Sifoo sekalian, selesai sudah perkongsian teknik animasi transition morphing dalam PowerPoint yang anda boleh applykan kalau nak menjelaskan tentang sesuatu. Terutamanya dalam bidang pendidikan, kalau nak buat slide presentation, menjelaskan tentang sesuatu yang sukar nak digambarkan oleh pelajar, boleh gunakan teknik ini dalam slide presentation anda ataupun boleh export juga dalam format video. Okey, rakan-rakan Sifoo sekalian, jangan lupa follow, like dan subscribe semua platform social media Sifoo.com untuk mendapatkan perkongsian terkini daripada Sifoo.com. Kita jumpa lagi di sesi video akan datang. Alhamdulillah.